Okey, seperti mana umum diketahui, pada 16 dan 17 hari bulan Mei 2018, Jabatan Kesihatan Jenayah Komersial Bukit Raman, kami telah menjalankan beberapa serbuan di beberapa premis di Kuala Lumpur. Premis-premis ini digeledah adalah berkaitan dengan kes 1MDB dan juga premis-premis ini adalah berkaitan dengan tempat kediaman dan juga pejabat Dato' Sri Najib. So, kesemua 6-6 premis tersebut, 2 di Putrajaya dan 4 di Kuala Lumpur. Di Putrajaya, salah satu ialah pejabat beliau, kedua ialah di Sri Perdana, kediaman resmi beliau, dan 3 di pavilion dan 1 lagi ialah rumah beliau, iaitu di Jalan Langgat Duta, Kuala Lumpur. Tuan-tuan dan puan, bagi pemeriksaan di 5-5 premis yang lain, iaitu di pejabat, di kediaman rasmi, juga di kediaman beliau, pihak polis telah membuat penggeledahan dan juga telah membuat pengiraan barang-barang yang dirampas di tempat tersebut. That means we counted the exhibits at the place itself. Okay? Ini adalah sebab dalam pemeriksaan kami tiada begitu banyak barang yang dirampas. So it was countable di tempat tu. Akan tetapi di 45 B45 Pavilion Residence, iaitu salah satu premis yang berkaitan dengan Dato' Sri Najib, kami telah memperolehi satu borong geledah dan kami telah melakukan pemeriksaan di premis tersebut. Seperti mana siaran media saya pada hari 17 hari bulan tersebut, saya telah memberitahu bahawasanya kita telah merampas sebanyak 72 beg-beg besar yang mengandungi wang, mengandungi barang-barang kemas, jam-jam tangan dan juga cermin mata yang berharga. Dan juga kami telah merampas sebanyak 284 kotak-kotak yang mengandungi beg-beg yang berjenama. Begini, saya telah seperti mana siaran media saya pada 17 hari bulan, saya telah memberitahu bahawa pihak polis tidak dapat mengira jumlahnya sebabnya jumlahnya terlalu besar. Saya akan memberitahu secara detailnya jumlahnya and you will understand why it couldn't be done at the premises pada hari tersebut. Pada umumnya ataupun pada dasarnya, sebab ramai telah pun bertanyakan, pada dasarnya pengiraan dan pemeriksaan barang-barang atau penilaian hartanya akan dibuat di premis yang kita geledah. Akan tetapi, jikalau jumlahnya terlalu banyak, if the numbers is too great, jikalau pada pandangan pegawai pemeriksa, beliau berasa bahawa logistical support tiada di tempat tersebut, kita tiada aircon, kita tiada meja, tiada kerusi di tempat tersebut, juga jikalau kita memerlukan pakar-pakar yang tertentu untuk membantu kami membuat pengiraan dan juga pemeriksaan terhadap barang-barang yang dirampas, dan jikalau pada pandangan ketua penggeledah bahawa sebenarnya integriti barang-barang yang dirampas mungkin akan dikompromi jikalau kita masih teruskan dengan pengiraan di tempat tersebut, maka kita boleh membuat keputusan supaya the next best option ialah seal barang-barang tersebut dan membawa ke satu tempat yang selamat dan dikawal rapi. So, maka dengan itulah kami telah seal ke semua 284 beg-beg yang mengandungi kotak-kotak yang mengandungi beg-beg yang berharga dan juga 72 beg-beg besar yang mengandungi wang, barang-barang kemas dan juga jam-jam tangan. Kami telah seal barang-barang tersebut dan telah membawa ke satu tempat yang selamat dan dikawal rapi. Kami telah menjalankan pemeriksaan ke atas semua barang-barang kes ini daripada 21 hari bulan Mei hinggalah ke 25 hari bulan Jun 2018. That means we worked through the Hari Raya holidays from the 21st of May until the 25th of June 2018.
Ramai telah bertanya kan kenapa mengambil masa yang lama. Saya akan menjelaskan di sini sebab angkanya terlalu besar dan ia akan mengambil masa yang memang lama. And to ensure the integrity of the evidence, we have to do it slowly and carefully. Untuk pemeriksaan, untuk pengesahan ketulinan, iaitu kesahihan barang-barang yang kita rampas, untuk klasifikasi barang-barang yang dirampas dan seterusnya, untuk membuat penilaian ataupun estimate, valuation kepada barang-barang yang dirampas, kami telah mewujudkan 8 pasukan khas untuk membuat tugasan ini. Kelapan-lapan pasukan khas ini terdiri daripada pakar dan juga pegawai-pegawai polis kita yang akan membantu untuk sebagai diaris, sebagai jurugambar dan juga sebagai untuk membantu membuat penganalisan barang-barang tersebut. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, jumlah pegawai dan anggota saya yang terlibat untuk pengiraan barang-barang tersebut adalah lebih menjangkau daripada 150 orang pegawai dan anggota kami saja. So, pada hari ini, saya akan umumkan jumlah nilaian rampasan mengikut kategori yang kita telah rampasnya. Jumlah ini ialah jumlah daripada kediaman Dato' Sri Najib, iaitu di Jalan Langgat Duta, kediaman anak lelaki dan juga anak perempuan dia, dan juga di kediaman di mana kita telah merampas beg-beg dan kotak-kotak tersebut. Bagi wang tunai for cash yang kita telah rampas, jumlah wang tunai daripada 35 beg dan juga rampasan daripada Jalan Langgat Duta, jumlahnya ialah sebanyak 116.7 juta ringgit. Pecahan dia ialah kami telah merampas, pecahan dia ialah kita telah mendapat sebanyak 26 sebentar 26 mata wang dan kami telah memakan selama 3 hari untuk mengira wang tersebut dengan dibantu oleh 22 pegawai daripada Bank Negara dan dengan memakai 6 mesin pengiraan wang tersebut. Bagi barang kemas, daripada 72 beg tersebut, 25 beg mengandungi barang-barang kemas, iaitu yang mengandungi barang-barang yang berharga seperti cincin, berlian, bangles, earrings dan sebagainya. Jumlah semua item tersebut ialah sebanyak 12,000 item semua sekali. 12,000 item semua sekali. Pegang. Pegang. Pengiraan telah mengambil masa selama 16 hari. 16 hari, as I mentioned just now, we work through the Hari Raya holidays. Pengiraan dia ialah bagi pakar yang telah terlibat dalam pengiraan ini, beliau telah hanya boleh memberi harga barang kos saja. He can only estimate the value of the gold dan juga barang-barang seperti batu permata dan gemstone yang terlibat saja. He will exclude the workmanship cost, he will exclude harga-harga untuk tukang, harga upah dan juga for pembuatan barang tersebut. Jumlah yang beliau memberi ialah sebanyak 440 juta ringgit. Harga barang saja, only the cost of the material saja ialah 440 juta ringgit. Bagi beliau juga telah menyatakan bahawasanya pakar telah memberitahu harga pasaran dia ialah 50 hingga 100% lebih. The cost of it will be 50 to 100% more, taking into account the workmanship cost,
taking into account the design cost and other ancillary costs which are involved in the sales of the items. That means item tersebut berharga 440 juta, maka dengan tambahan 50 ataupun 100%, ia menjadi 660 juta ataupun 880 juta harga pasaran barang-barang tersebut. Bagi barang-barang kemas tersebut, sebagai contoh, kita telah merampas sebanyak 12,000 item, necklace ataupun rantai sebanyak 1,400, cincin sebanyak 2,200 cincin, bangle ataupun gelang sebanyak 2,100, earring subang sebanyak 2,800 pasang, brooch yang kita pasang di baju sebanyak 1,600, tiara yang kita pakai, what do you call it, tiara? Tiara sebanyak 14 tiara semuanya. So you just see that the numbers are very very big. That is why it took us a long time to actually to authenticate these items and to come with the cost of these items. Huh? Bagi barang yang paling berharga, I'm sure you'll be asking me, yang kita telah merampas ialah satu rantai emas, kosnya ialah sebanyak 6.4 juta ringgit, which is a yellow brown white diamond necklace with yellow gold. Barang-barang lain pun berharga lebih kurang 3 juta. Harga kosnya, bukan harga workmanship dan harga jualan dia. So the harga jualan dia will be easily 50 to 100% more than that. Bagi item yang ketiga, bagi beg tangan, jumlah beg tangan yang kami telah rampas ialah sebanyak 567 buah beg tangan. 567 bags of various types, jumlahnya ialah 51.3 juta ringgit. Dan kami telah mengambil masa selama 8 hari untuk mengira beg-beg tersebut. Jumlah jenama ialah lebih daripada 37 jenama semua sekali. Jenama-jenama yang ada ialah Hermes, Prada, Chanel, Judith Lieber, ada satu yang mahal, Bijan, Kuan Pin dan sebagainya. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan. Sekali lagi. B-I-J-A-N. This Bijan is a okay, sebentar. This is a custom-made bag. It's a custom-made bag. It is not made from the... You can't get it in the market. It's a custom-made bag. Huh? And it's an expensive bag. Bag-bag tersebut adalah berharga, ada yang berharga 1.6 juta dan seterusnya. Bagi item yang jam tangan pula. Dalam penggeledahannya, kesemua jam tangan yang kami telah rampas adalah sebanyak 423 utas jam tangan, 423 watches altogether, dengan jumlahnya sebanyak 78 juta ringgit. Jenama ada lebih 100 jenis jenama. Jenama yang banyak ialah Rolex, Chopard, Richard Mille dan sebagainya. Dan kami telah mengambil masa selama 3 hari untuk membuat pengiraan bagi jam tangan. Jam tersebut. Bagi item yang keempat, iaitu cermin mata ataupun sunglasses, kami telah daripada 3 beg dia, sebanyak 234 cermin mata telah dirampas dengan harga sebanyak 374,000 ringgit. Ada 34 jenama, Versace, Gucci, Dior dan Cartier. Ada banyak lagi ya. 34 brands altogether. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, dari jumlah ni, the total amount taking into account jewellery, the cost of it was mentioned as 342 million, akan tapi harga pasaran ialah
50 hingga 100% lebih, maka jumlah yang pengiraan kita ialah bagi jumlah keseluruhannya ialah mencecah 900 juta ringgit sehingga ke 1.1 bilion ringgit semua sekali. 900 million to 1.1 billion ringgit from the premises which we have mentioned, all six premises here, but the bulk of it came from the 43, the where we found the store. Sekian saja. Ada soalan tuan-tuan dan puan? Shall I do it in English now? Okay. Please bear with me because the numbers are very large and I have to refer to my documents in front of me. Okay, once again, thank you very, very much for being here. This is, I think we had a press conference on the 17th of May, about a month back, where I gave a PC stating that a search was conducted and where we confiscated about 72 bags and 280...